نبي محمد وعلى اله <سؤال> وصحبه اجمعين اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم رب اشرح لنا صدورنا Ya Allah, lapangkanlah hati hati kami, wa yassir lana umurana, permudahkanlah segala urusan kami. Wahlul uqadatan min alsinatina, bukakanlah ya Allah apa jua ikatan yang terdapat pada lidah-lidah kami. Yafqahu aqwalana, agar boleh difahami tutur bicara kami. Allahumma faqihna fid din, ya Allah, berikanlah kepada kami pemahaman dalam urusan agama wa 'allimnat Ajarkanlah kepada kami pemahaman Al-Quran allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a ah. kepadamu ya allah kami memohon ilmu yang bermanfaat wa rizqan wasi'an tayyiba rezeki yang luas melimpah ruah lagi halal bersih suci wa 'amalan mutaqabbala amalan yang diterima wa shifaan min kulli dan sembuh daripada segala jenis penyakit Amin, amin ya rabbal alamin Alan-alan kepada semua selamat malam Salam pertemuan dalam sirah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Siri yang ke-211 Bersama dengan saya Umar Aziz Al-Alan-alan Salma Harun, Siti Mariah Begitu juga Haifa Najwa, Mira Alan-alan kepada semua Di ruangan di ruangan FB Fatima Az-Zahra serta sahabat-sahabat yang lain mohon jasa sebaik untuk sama-sama kita perbetulkan dahulu niat moga-moga apa jua yang kita lakukan adalah kerana Allah Ta'ala Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tazakura wa tazkir wa naf'a wa intifa' wa ifadata wa istifadah wa alhasa ala tamassuki bi kitabillah wa sunnat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sallam wa addu'ai ila al-huda wa dalalati ala al-khayr ibtigaa wajihillah wa mardatih wa kurbih wa sawabih amin amin ya rabbal alamin Mohon jasa baik untuk bantu share, bantu untuk kongsi, tak rakan-rakan, sebar Mudah-mudahan lebih ramai yang beroleh manfaat insya Allah. Kita nak sambung seperti biasa setiap malam Tentang perjalanan hidup Nabi Sirah Nabi SAW Ada terlalu banyak kitab sirah Namun yang kita gunakan setiap malam Pada jam 11 Kita berkongsi menggunakan kitab sirah Nabawiyah Ar-Rahikul Maktum Dan kita telah tiba Pada peristiwa badar Peperangan yang penting Peperangan di mana Rasulullah SAW dan para sahabat diuji dan peperangan di mana Allah kurniakan kemenangan yang besar terhadap Nabi SAW dan para sahabat. Jom, kita nak teruskan perkongsian sirah. Kita telah tiba pada muka surat yang ke-359. Muka surat 359 menggunakan kitab sirah Nabawiyah Ar-Rahiqul Maktum. Terima kasih banyak-banyak Hamizah. Moga Allah balas dengan rezeki yang melimpah ruah lagi berkah. Haifa Najwa, Sumi Dahlia. Begitu juga sahabat-sahabat yang lain. Mohon jasa baik bantu share, kongsi, tak rakan-rakan sebar Insya insyaAllah. Maka tajuk pada hari ini adalah Bagaimana Allah turunkan malaikat. Sahabat-sahabat, para hadirin dan hadirat. Maka Allah subhanahu wa ta'ala mempunyai makhluk yang pelbagai makhluk yang pelbagai kita nampak ketika datangnya tentera bergajah Abraha untuk menghancurkan Baitullah Kaabah maka Allah hanya menghantar burung-burung kecil membawa batu pada paruh dan kaki mereka alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil maka Allah hancurkan puluhan ribu tentera bergajah hanya dengan menggunakan burung-burung Allah Subhanahu wa taala untuk menghancurkan Firaun maka Allah hanya menggunakan lautan air begitu juga pada zaman Nabi Nuh alaihi salatu wasallam datang banjir maka Allah mempunyai makhluk yang pelbagai dan dalam peperangan Badar makhluk yang diutuskan untuk menolong baginda untuk membantu baginda adalah para malaikat Allah Subhanahu Wa Taala sebagai satu bentuk kemuliaan daripada Allah untuk Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan kita telah baca pada semalam pada surah Al-Anfal ayat yang ke-9 malaikat yang turun untuk membantu Nabi dan para sahabat semasa badar adalah sebanyak seribu malaikat bi minal malaika Allah utuskan seribu malaikat untuk membantu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka tajuk pada hari ini adalah malaikat turun, nuzulul malaikah, turunnya malaikat untuk membantu dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata penulis buku rahimahullah, sambil berdoa, kan kita dah baca semalam Nabi berdoa lama. Nabi berdoa lama sepanjang perang, malam sebelum perang, maka Nabi berdoa meminta kepada Allah bantuan dan nusrahnya. Kata penulis buku, Nabi SAW ketika sedang berdoa, maka Nabi terlelap seketika. Dalam keadaan Nabi lama berdoa, kita baca Nabi berdoa sampai jatuh ridak yang meliputi badan baginda. Jatuh, Abu Bakar angkat letak balik. Tengah berdoa tu, maka kata para ulama sirah dalam riwayat, maka Nabi SAW tertidur sekejap. Terlalu letih, Terlalu macam-macam yang baginda Nabi SAW fikirkan Kemudian bingkas bangun Nabi sekejap dia terlelap Nabi tiba-tiba bangun Maka Nabi SAW mengangkat kepala dan berkata Terimalah berita gembira wahai Abu Bakar Nah Jibril datang Melalui denai-denai yang penuh berdebu Dalam riwayat Ibn Ishaq menyebut Nabi SAW bersabda Terimalah berita gembira wahai Abu Bakar, bantuan Allah telah sampai kepadamu. Inilah Jibril yang telah memegang tali pengekang kuda seraya memacu di atas denai-denai yang penuh berderu. Maka Nabi SAW alaihi wasallam maklumkan kepada Abu Bakar berita gembira turunnya malaikat yang diketuai oleh Jibril untuk membantu Nabi SAW alaihi wasallam dan para sahabat. Daripada bahagian ini yang kita belajar adalah betapa pentingnya bantuan Allah di dalam kehidupan. Pentingnya bantuan. Sebab itu kita patut mengkaji, melihat, meneliti hadis-hadis, ayat-ayat al-Quran di mana Allah menerangkan bantuan-bantuan kepada hamba-Nya. Dan apakah antara penyebab di mana tertariknya nusrah dan bantuan daripada Allah. Kadangkala bantuan Allah tak tiba, nusrah tak tiba. Maka apakah sebab? Maka kalaulah kita belajar dalam hadis antara sebab bantuan Allah, nusrah Allah tak tiba adalah antaranya perpecahan, perpecahan. Maka, maka apabila berlakunya perpecahan, maka tidak turunnya bantuan dan nusrah Allah Subhanahu Wa Taala dan banyak lagi sebab-sebab yang lain bila kita lihat catatan para ulama daripada hadis daripada ayat al-Quran maka penting untuk kita mengkaji melihat supaya kita layak mendapat bantuan daripada Allah nusrah daripada Allah Subhanahu Wa Taala maka datanglah bantuan daripada Allah Jibril sabda Nabi Jibril datang dan memacu melalui denai-denai yang penuh dengan berdebu. Sebab itu kalau kita pergi ke badar, maka ada satu bahagian yang sebahagian orang berkata dikenali tempat itu sebagai Bukit Malaikat. Jabalul Malaikah. Sebab ketika mana Nabi beritahu kepada Abu Bakar, kepada para sahabat, maka daripada arah itulah turunnya para malaikat. Maka dikenali bukit itu dengan nama oleh masyarakat Arab sebagai Bukit Malaikat Jabalul Malaikah. Daripada arah bukit itu turunnya para malaikat membantu perperangan Nabi SAW dan para sahabat radhiyallahu anhum. Kemudian Nabi SAW memakai baju besi. Nabi pakai baju besi. Daripada sini kita belajar Berikhtiar dengan asbab bukanlah tanda yang seseorang itu tidak percaya kepada Allah Ataupun tak bertawakal Ada orang dia kata kenapa nak ikhtiar tawakal je lah Tidak Maka berusaha dengan asbab Mengambil asbab Berikhtiar dengan asbab Bukanlah menandakan seseorang itu tidak bertawakal Tidak bertawakal Bahkan termasuk dalam tawakal yang sempurna Termasuk dalam tawakal yang sempurna Adalah seseorang itu tetap berikhtiar dan berusaha Terima kasih banyak-banyak pandas peki Moga Allah balas dengan rezeki yang melimpah ruah lagi Berkah pandas peki Tempat saya buat cermin mata Terima kasih banyak-banyak Sign ID Ha, terima kasih banyak-banyak Pandas Peki. Moga Allah balas dengan rezeki yang melimpah ruah lagi berkah. Siti Maria dan juga Puan Nurshidi Moga Allah kurniakan kebaikan dunia dan akhirat. Maka itu satu pengajaran. Sebab kadang kala sebab Nabi pun waktu perang Nabi pakai baju besi. Walhal tidak ada manusia yang lebih sempurna tawakal berserah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka daripada satu daripada situ satu poin. Dalam kehidupan bila kita memilih asbab berikhtiar dengan asbab maka itu bukanlah tanda tidak ada tawakal tidak ada berserah kepada Allah sebab nabi pun dalam perang nabi pakai baju besi nabi pun walaupun nabi tahu bantuan Allah ada nabi tetap berdoa dan meminta maka mengambil asbab memilih asbab bukanlah tanda seseorang itu tidak ada tawakal dan berserah sebab itu kata penulis buku Rahimahullah Maka kemudian Nabi SAW Bila Jibril telah datang Nabi pun keluar daripada kemah baginda Tempat yang para sahabat sediakan untuk baginda Nabi keluar memakai baju besi Maka Nabi SAW pada waktu itu lompat keluar daripada tempat tersebut Sebab para sahabat bina tempat Nabi dekat atas anak bukit Nabi sallallahu alaihi wasallam lompat keluar daripada tempat tersebut tempat di mana para sahabat bina untuk Nabi berehat Nabi memberi arahan Nabi berdoa sewaktu perang badar maka pada zaman kita dikenali tempat itu sebagai Masjid Al-Arish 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 adalah tempat yang disediakan untuk berteduh untuk berehat maka dikenali tempat itu sebagai masjid Al-Arish. Maka Nabi SAW ke ketika keluar daripada kemah, Nabi membaca ayat Al-Quran yang berbunyi, Sayuh zamul jam'u wa yuwalluna dubur. Firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud kumpulan mereka yang bersatu itu yang berkumpul untuk membinasakan nabi dan para sahabat akan dikalahkan wa yuwallun dan mereka akan pulang dalam keadaan melarikan diri. Maka ini satu bentuk doa daripada Nabi. Satu bentuk doa daripada Nabi. Maka Nabi baca ayat tersebut. Sayung zamul jama' wa yuwalluna dubur. Kumpulan musuh yang bersatu. Allah akan kalahkan mereka. Dan mereka akan pulang melarikan, melarikan diri. Maka ayat ini juga kita boleh baca terhadap musuh-musuh. Kalaulah kita ada musuh, Maka boleh baca ayat ini. zamul jama' wa yuwalluna dubur surah al-qamar ayat yang ke-45. Selepas Nabi baca ayat tadi, maka Nabi ambil segenggam tanah daripada batu-batu kerikil. Lalu Nabi menghadap ke arah orang kafir Quraisy lalu bersabda, "Buruklah muka-muka mereka." Dalam bahasa Arab perkataannya syahatil wujuh, binasalah mereka. Syahatil wujuh. Sebahagian ulama menggunakan ayat-ayat ini sebagai mendoakan kebinasaan bagi musuh-musuh agama, musuh-musuh Islam. Maka selepas Nabi baca surah Al-Qamar ayat 42, Nabi ambil batu kerikil, maka dalam riwayat ucapan yang Nabi ucapkan adalah syahatil wujuh. Nabi mengulangi perkataan itu beberapa kali. Ada sebahagian daripada uh, zikir yang para ulama kumpulkan pada waktu pagi dan petang maka akan ada doa syahatil wujuh cuma saya tak ingat ratib yang mana zikir yang mana syahatil wujuh syahatil wujuh mendoakan kebinasaan kepada kepada musuh kepada orang yang ada niat yang tak baik terhadap terhadap kita maka Nabi SAW ambil batu Nabi pun baca doa syahatil wujuh binasalah musuh buruklah wajah musuh Maka Nabi lompak, lemparkan tanah dan batu-batu kerikil tadi ke arah ke arah Quraish Tidak ada seorang pun daripada kalangan Quraish yang ada di situ Melainkan kesemuanya terkena lemparan Nabi SAW Ada yang kena pada mata, hidung, mulut mereka Maka firman Allah tentang perkara ini dalam surah Al-Anfal ayat yang ke-17 firman Allah فَلَمْ تَقْتُلُوهُمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ قَتَلَهُمْ Firman Allah Dan bukanlah engkau wahai Muhammad yang melimpah Ketika engkau melimpah Allah yang melimpah وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ Dan bukanlah engkau yang memanah وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَى Allah yang melepaskan anak panah tersebut Apa pengajaran dia? Ayat ini mendidik kita Hendaklah kita yakin Bahawa apa pun yang berlaku Berlaku dengan kehendak Allah Tak ada apa-apa yang kita boleh buat Kecuali dengan izin Allah La hawla wa la quwata illa billah Tiada daya upaya Tiada kekuatan untuk buat apa-apa Kecuali dengan kehendak Allah Kita ni tak ada apa-apa Tak ada apa-apa nak bergerak satu langkah pun tak boleh kecuali dengan izin Allah. Saya nak bercakap ni tak boleh nak tutup satu patah perkataan kecuali dengan izin Allah. Ada orang yang tak boleh bercakap Allah uji. Maka nak bercakap ni dengan izin Allah. Nak kelip mata dengan izin Allah. Maka ayat itu mendidik kita hendaklah kita yakin bahawa apa pun yang berlaku. Dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu firman Allah pada ayat itu bukan engkau yang melontar wahai Muhammad, Allah. Bukan engkau yang memanah wahai Rasulullah, akan tetapi Allah. Ha, Segala-galanya adalah Allah Subhanahu wa taala. Maka sebab itu bila kita tolong orang, jangan rasa bangga. Allah yang gerakkan kita untuk menolong orang. La haula wala quwata illa billah ada sepotong hadis yang walaupun riwayatnya tidaklah begitu kuat yang diriwayatkan oleh Imam Tabarani bahawa zikir la haula wala quwwata illa billah kalaulah seseorang itu amalkan maka akan menjadi asbab hilangnya gelisah hilangnya gelisah la haula wala quwwata illa billah nak gelisah apa kalaulah kita sampai kita kita yakin semuanya berlaku dengan kehendak Allah Maka tak ada apa yang kita nak risaukan. Tak ada apa yang kita nak sedihkan. Tak ada apa yang kita nak gelisahkan. Maka Allah beritahu kepada baginda Nabi, bukan engkau yang melontar. Allah. Falam takut apa? Falam takutuluhum, bukan engkau yang membunuh musuh. Akan tetapi Allah yang membunuh musuh. Wa ma ramaita id ramaita, bukan engkau yang melontar ke arah musuh. Allah yang melontarkan benda itu. Firman Allah, waliya walil mu'minin dan Allah nak menguji orang-orang beriman daripada itu balaan hasanah dengan ujian dengan anugerah ganjaran yang baik sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui maka penting penting untuk kita yakin semuanya berlaku dengan kehendak Allah kita tak ada apa-apa daya upaya pun tak boleh nak buat apa-apa pun dalam hidup semuanya berlaku dengan kehendak Allah. Kata penulis buku Rahimahullah taala, tajuk seterusnya serangan balas. Ha, serangan balas. Ahlan Alan Nurizawati, terima kasih banyak-banyak untuk gift. Moga Allah balas dengan rezeki yang melimpah ruah lagi berkah. Abang Ali, terima kasih banyak-banyak. Ahlan Alan kepada semua. Kasmah Awang Abu Habibah Su'id Fatimah Az-Zahra Terima kasih kepada kepada yang join live malam-malam ni okay. Kata penulis buku Tajuk yang seterusnya adalah serangan balas Maka Nabi SAW bila Malaikat Jibril Dah maklumkan bantuan Allah tiba Dan Nabi pun telah melontarkan ke arah musuh Sambil mendoakan kebinasaan mereka Daripada perbuatan Nabi mendoakan kebinasaan Quraisy menjadi dalil bahawa harus dan boleh mendoakan kepada orang yang telah jelas permusuhan mereka kepada agama. Boleh. Orang yang jelas permusuhan mereka terhadap agama boleh mendoakan kebinasaan mereka. Walaupun kita digalakkan doakan petunjuk, hidayah, tapi boleh. Ada terlalu banyak peristiwa yang nabi mendoakan kehancuran musuh-musuh Islam nabi mendoakan kehancuran musuh-musuh agama sebab dah terlalu melampau permusuhan mereka lagi-lagi dalam peristiwa ini dalam dalam peperangan Badar daripada doa nabi juga kita belajar selain daripada ikhtiar dengan kekuatan perancangan strategi uh, apa senjata dalam setiap peperangan, dalam setiap apa pun, maka berdoa adalah antara senjata yang penting bagi orang beriman. Bahkan ada hadis, Ad doa silahul mu'min. Doa adalah senjata bagi orang yang beriman. Tajuk yang seterusnya, serangan balas. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ajma'in. Kata para ulama' Ketika itu Nabi SAW telah mengeluarkan arahan terakhir. Nabi nak pada sahabat serang habis-habisan untuk kali yang terakhir. Kalahkan musuh. Dalam satu serangan, maka kalahkan musuh. Sebab sebelum ni kan kita belajar Nabi kata bertahan, bertahan. Maka musuh yang menyerang eh, apa pada sahabat bertubi-tubi. Pada sahabat bertahan dengan tombak, dengan panah, dengan pedang. Dan mereka bertahan. Sebab Nabi suruh mereka bertahan. Sekarang ini tibalah waktu untuk me menyerang. Maka bila tiba masanya, maka Nabi SAW mengeluarkan arahan terakhir kepada para sahabat supaya melancarkan serangan balas. Daripada sini kita belajar orang yang cerdik. Orang yang cerdik. Sebagaimana kita nampak Rasulullah dia tahu bila untuk bertahan dan dia tahu bila untuk menyerang kembali musuh-musuhnya. Sebagaimana kita nampak Rasulullah. Ada waktu yang mana Nabi mulakan serangan. Sebagaimana saat ketika mana khaybah. Dan ada waktu macam badar kita nampak Nabi SAW bertahan, bertahan, bertahan. Dan kemudian Nabi perintahkan untuk menyerang balas bila tiba waktu dan masanya. Maka daripada situ pengajaran kita boleh nampak betapa cerdiknya Rasulullah. Hebatnya Rasulullah. Nabi SAW mendidik kita untuk bertahan apabila waktunya dan menyerang apabila tiba tiba waktunya dan ini menunjukkan kesempurnaan kepimpinan Nabi sallallahu alaihi wasallam ada pemimpin yang pada waktu itu kerja dia menyerang habis-habisan. Laskali habis dah segala-galanya. Ada yang pada waktu itu sentiasa bertahan takut nak menyerang balas. Tetapi dari di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh untuk menyerang apabila tiba pada waktu dan masanya. Tindakan yang tepat pada waktu dan masa yang tepat itu adalah kelebihan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi pun beri arahan. Mulakan menyerang. Mulakan menyerang. Nabi bagi arahan. Maka Nabi mengkobarkan semangat pada sahabat. Untuk terus berjuang dengan bersabda. Walladhi nafsu Muhammad biyadihi. Demi zat yang nyawa Muhammad berada dalam kekuasaannya. Tidak seorang pun yang memerangi musuh pada hari ini. Lalu syahid dalam keadaan sabar. Mengharapkan keretaan Allah dan dia mara tidak berundur. melainkan Allah pasti akan masukkannya ke dalam syurga Nabi naikkan semangat para sahabat radhiyallahu anhum cuma dalam hadis ini Nabi sebut tiga sifat Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda barang siapa yang maju ke hadapan menyerang musuh dalam keadaan yang pertama sabira sabar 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 penting pada apa pun situasi dan keadaan Muhtasibah Mengharapkan balasan daripada Allah semata-mata Dan yang ketiga Maju Tidak berundur Sebab itu dalam perang Maka tidak dibenarkan untuk berundur atau Tak dibenarkan Antara dosa besar Dalam peperangan adalah At-tawalli yaumaz zahaf ber, Melarikan diri Ketika mana waktu peperangan Maka itu adalah salah satu daripada dosa-dosa besar yang mana ada Nabi SAW sebutkan dalam hadis. Maka sahaja ni barang siapa yang ada tiga sifat ni. Kalaulah dia syahid, maka tempatnya adalah syurga. Lagi semangat para sahabat radiyallahu ta'ala. Maka kita berhenti di sini malam ni insyaAllah. Dah sebelas setengah. kita akan sambung esok insyaAllah sehari kita ada tiga program tak lama pun 30 minit 30 minit berkongsi sedikit, sedikit demi sedikit hayati Quran 8.30 pagi uh, esok ayat 82 tak silap ataupun 81 6 petang penawar hati hari ni saya tak sempat buat minta maaf sangat-sangat semalam pun sama dan 11 malam sirah Nabi SAW jemput jalan buat yang berkelapangan bantu war-warkan insyaAllah Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh jumpa lagi